sang kancil sedang berjalan di dalam hutan. Tiba-tiba, sang kancil ternampak ada dua ekor harimau. Tapi, kenapa sang kancil tak lari? Cuba teka. Betul, sebab kancil hanya nampak ekor harimau je. Apa-apa je lah. Cakap tentang harimau, di Malaysia, kita ada satu daripada 6 subspesies harimau, iaitu harimau manara atau nama saintifiknya Panthera tigris jacksoni. Percaya atau tak, harimau Malaya hanya tinggal kurang daripada 200 ekor sahaja berbanding 3,000 ekor pada tahun 1950-an. Sedih kan? Pada 18 Julai 2019, dua ekor harimau ditemui berkeliaran di sekitar kampung besar Bukit Besi. Dan pada 5 Mac 2020, seekor harimau yang dikesan berkeliaran di sebuah ladang di Johor ditemui mati. Kedua-dua berita ini telah menunjukkan bahawa harimau di Malaysia telah pun kehilangan habitat disebabkan oleh sikap Malaysia yang rakus dan tak bertimbang rasa. Antaranya ialah pembukaan tanah secara besar-besaran sebagai tujuan untuk penanaman, perdagangan dan pembangunan industri. Banyak hutan di negara kita ini dibuka untuk tujuan penanaman. Contohnya kelapa sawit. Yalah, kelapa sawit kan merupakan salah satu sumber ekonomi Malaysia yang utama. Selain itu, pembangunan tidak terancang dan pemalakan haram juga menyebabkan harimau kehilangan habitat. Apabila harimau kehilangan habitat, mereka juga akan kehilangan sumber makanan dan perlindungan yang menjadi patut utama untuk harimau meneruskan hidup. Harimau ni bukan macam katak tau, sekali lahir terus banyak. Harimau ni macam manusia. Harimau melahirkan anak yang terlalu sedikit dalam masa setahun. Sebab itulah harimau semakin hari semakin pupus. Selain kehilangan habitat, yang menyebabkan harimau pupus adalah kerana pemburuan haram. Pada 6 Julai 2018, 4 orang lelaki dan 2 orang wanita Vietnam didapati menyimpan kulit, kupu dan taring harimau tanpa dokumen yang sah. Dan pada 22 Jun 2020, polis Indonesia telah menahan 4 pemburu haram kerana membunuh seekor harimau Sumatera yang juga merupakan hidupan liar yang amat terancam. Terdapat beberapa jenis jerat yang digunakan oleh pemburu, antaranya ialah jerat sembat, perangkap lembing, perangkap jatuh, perangkap kotak dan macam-macam lagi lah. Pemburuan haram, dah terang-terang haram pun masih juga tidak henti-henti di seluruh negara. Mesti anda semua pelik kan? Benda haram pun masih lagi nak buat. Untuk pengetahuan anda semua, berdasarkan siasatan yang dilakukan sebelum ini, seekor harimau jantan dewasa boleh mencecah sehingga RM300,000 di pasaran gelap yang meliputi seluruh anggota badan termasuklah kuku, kulit, taring, gigi dan bisat yang kononnya boleh dijadikan ubat. Tak tahulah betul ke tak. Perhimpunan pernah merekodkan kes penjualan anak harimau dengan harga RM3,000 hingga RM5,000. Sebab itulah pemburu haram sanggup mengambil risiko walaupun mereka tahu apa yang bakal mereka hadapi kalau ditangkap. Kita dah tak ada masa. Kalau tiada tindakan, memang harimau-harimau ni akan pupus tak selama-lamanya. Macam mana kalau harimau pupus? Ini khazanah negara kita. Ia ada jatah negara. Banyak juga syarikat yang menggunakan logo harimau seperti Maybank dan Propat. Tidak dikecualikan, pasukan bola sepak Malaysia juga menggunakan ikon harimau Malaya. Pada 19 Ogos 2020, cadangan denda sebanyak RM1 juta dan penjara sehingga 15 tahun terhadap pemburu haram yang dikenakan oleh Jabatan Perhimpitan bagi membateras pemburuan haram di Malaysia. Jadi, sesiapa yang telah memburu ataupun sedang memburu ataupun yang ada niat untuk memburu, batalkan jelah niat tu. Marilah kita selamatkan harimau Malaya.